untuk perkembangan berita dari Sabah pula kita terus saja bersama dengan rakan penyampai Enisia Daulus di RTM Kota Kinabalu. Teruskan. Baik, terima kasih Faris di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Golongan petani diingatkan supaya tidak menyalurkan kandungan amonia yang digunakan dalam aktiviti pertanian ke Sungai Baka, salah satu anak sungai yang bersambung dengan Sungai Moyok sehingga menyebabkan air bersih di loji rawatan air Kasigoi tercemar. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur Tan Sri Joseph Wairin Kitingan berkata, pencemaran itu menyebabkan loji berkenaan ditutup pada Isnin dan Selasa lalu sehingga menjejaskan pengguna di tiga daerah iaitu Kota Kinabalu, Putatan dan Penampang. Dengan tambahan ubat uh, klorin uh, itu kita telah dapat mengurangkan uh, tahap pencemaran itu dan uh, Justru kita keluarkan um, larikan air itu di apa di bawah intake water kita ini uh, supaya yang kita ambil uh, adalah air yang uh, biasa yang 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 bersih lah. Tan Sri Pairin ditemui media selepas melawat loji rawatan air Kasigoy Pinampang yang tercemar dengan kandungan amonia. Mengulas mengenai bekalan air bersih di daerah Kota Kinabalu, Penampang dan Putatan, Tan Sri Pairin berkata ianya mencukupi sehingga Ogos ini. Ketika ini, pengeluaran air dari loji rawatan air Moyok dan Kasigui Penampang kekal normal iaitu 220 juta liter sehari. Pengeluaran air mampu ditingkatkan dengan mengepam air dari Sungai Moyok dan Matsiang sekaligus mengurangkan penggunaan air dari empangan babaguan Penampang. Loji rawatan air Kasigui yang ditutup isnin dan selasa lalu akibat pencemaran dan pertambahan kandungan amonia di Sungai Baku, salah satu anak sungai yang bersambung dengan Sungai Moyok, kini beroperasi seperti biasa. Menurut timbalan pengarah Jabatan Air Negeri Sabah yang juga jurutera air bahagian Kota Kinabalu, Insinyur Teo Chikong. Kong, Bekalan air kembali pulih selepas muka sauh air mentah Kasigoi beroperasi semula dengan 25 juta liter sehari MLD sekaligus menstabilkan semula bekalan air di kawasan Kota Kinabalu, Pinampang dan Putatan. Kasigoi Intake terpaksa tutup sebab uh, ini amonia meningkat. Jadi uh, jadi uh, masalah air di Kota Kinabalu hari Isnin yang Selasa itu ada rumit sikitlah. Uh, dan selepas itu, uh, tindakan yang dibuat oleh Jabatan Air Jetama dan Kabupaten Dynamic telah membuat satu inovasi supaya bagaimana mengep mengepam mengep mengep ni air dari pagu ni ke hilir uh, intake kami lah di downstream intake Kasigui. Uh, kerja ini telah kita nampakkan uh, sambil sebuah pam dan pam ke dalam pipe yang kami buang kami tidak mau dulu tu abandon kita pakai balik kasih buang sisa air, ini air ke ke hili sungai uh, uh, di hilir intake uh, di downstream intake ini uh, kasigoi intake beliau bercakap kepada media ketika melakukan tinjauan ke muka saung air mentah kasigoi di Penampang. Menurut Insinyur Tio dengan pengambilan 25 mld sehari daripada muka saung air mentah kasigoi ini, pihaknya mampu membekalkan air ke loji rawatan air kasigoi tanpa sebarang masalah sehingga awal Jun depan bagi menghadapi kemungkinan fenomena El Nino berterusan. Pihaknya kini sedang menaik taraf loji rawatan air kasigoi untuk meningkatkan proses rawatan air yang dijangka siap hujung minggu ini. Kalau itu kita boleh pulih dan kita boleh treat walaupun dia ini sungai uh, uh, sungai uh, Moyok ini di lebih dari 0.5 uh, miligram per liter ialah limit uh, kasigoi sekarang. Uh, treatment plan. Kalau kita ada buat treatment proses dan kita akan meningkatkan uh, dia punya proses sikit, uh, mungkin kita akan uh, buat pada hari, hari ini dan minggu ini, uh, harap boleh siap pada ujung minggu dan kalau tidak masalah, kalau dia uh, ada itu standby, uh, kita boleh pump 100% air 50 MLD atau 55 MLD dari intake, ini tidak akan masalah. Sekiranya berjaya merawat kandungan amonia berkenaan, pihaknya mampu membekalkan air bersih kepada pengguna sehingga bulan Ogos depan. Sementara itu, Insinyur Tio berkata, paras air di empangan Babagaun kini menurun kepada 115.7 meter berbanding 117 meter pada 15 Mac lalu. Semua pegawai daerah yang mengetuai jawatan kuasa bantuan bencana di seluruh negeri ini dinasihatkan untuk mengambil langkah proaktif bagi mengatasi masalah kekurangan air akibat kemarau sebelum keadaan menjadi semakin teruk. Tegas Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, ini termasuk meninjau setiap kampung di kawasan masing-masing dan melaporkan status terkini masalah air di kawasan terlibat agar tindakan susulan seperti penghantaran air segera dapat dijalankan. Tindakan-tindakan proaktif dan tindakan-tindakan apa ini berjaga-jaga yang harus diambil di setiap daerah untuk memastikan Bekalan air kepada yang memerlukan dapat disampaikan dengan segera. Ya. Uh, saya juga telah uh, meminta agar sekurang-kurangnya di kawasan dun saya, agar semua pegawai lantikan politik, ya, PPM, CDO, pemaju mukim, agar melawat setiap kampung di kawasan mereka dan melaporkan uh, segera. Keadaan atau status terkini mengenai masalah air di setiap kampung. Beliau berkata demikian di kota Kinabalu. Orang ramai juga digesa untuk menyimpan air ekoran musim kemarau yang dijangka berlanjutan sehingga Jun ini. Penjualan gas petroleum cecair LPG di daerah Tawau terkawal dan menunjukkan penurunan tanggungan subsidi sebanyak 13.8% hasil pelaksanaan mekanisme baharu penjualan LPG ke Pulau Sebatik yang dilaksanakan 15 Januari lepas. Pengarah Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Muhammad Roslan Mahyudin berkata jumlah jualan yang direkodkan bagi dua bulan pertama tahun ini mencatatkan 1.3%. 3 juta kilogram berbanding 1.5 juta kilogram pada Disember tahun lepas. Penurunan itu menunjukkan langkah yang diambil KPDNKK melaksanakan mekanisme baharu penjualan LPG ke Pulau Sebatik dengan mengenakan syarat menjual LPG kepada warga negara dan mereka yang layak sahaja berjaya mengurangkan ketirisan barangan berkenaan. Muhammad Roslan berkata demikian kepada pemberita selepas mesyuarat bersama pemegang lesen runcit dan pengangkut LPG di Pulau Sebatik, Tawau. Jelasnya, selain mengenakan syarat lebih ketat, mekanisme itu juga telah menyebabkan dua pemborong LPG daerah Tawau bakal berdepan tindakan undang-undang dan pembatalan lesen selepas dikesan melakukan kesalahan urus niaga membabitkan LPG bersubsidi tersebut. Menurutnya dua pemborong itu disyaki menjual LPG pada harga RM28 sedangkan ia seharusnya berharga RM26.60 bagi tong silinder 14kg selain gagal menyelenggara stok seperti disyarat dalam lesen penjualan LPG serta melakukan penyelewengan. Sementara itu kuota penjualan LPG ke Pulau Sebatik sebanyak 1500 tong sebulan adalah mencukupi hasil kajian yang dilakukan ke atas jumlah penduduk dan aspek lain. Katanya sebelum ini terdapat rungutan bahawa kuota penjualan barangan tersebut tidak mencukupi. Tapi sebenarnya jumlah yang dibekalkan itu adalah mencukupi setelah perbincangan diadakan bersama semua peruncit dan pemborong LPG termasuk wakil rakyat kawasan itu bagi membantras ketirisan LPG. Mengulas lanjut, Roslan berkata KPDNKK telah melaksanakan operasi gas memasak op gasak di seluruh negara dan dalam tempoh dua bulan ini sahaja berjaya merekod 54 kes dan menyita barangan bernilai 1.74 juta ringgit. Kepimpinan sekolah perlu memacu penghasilan daya kreativiti dan inovasi dalam proses pembelajaran dan pengajaran secara berterusan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Husin, bagi menghasilkan pendidikan yang bermutu, guru-guru perlu melakukan anjakan paradigma dalam melaksanakan pendekatan pengajaran dan pembelajaran yang menggalakkan murid-murid berfikir secara kreatif dan inovatif. Beliau menyatakan demikian dalam majlis graduasi dan anugerah kecemerlangan pelajar sekolah menengah kebangsaan SMK Tansau, Pinampang. Jelasnya pendidikan hari ini tidak lagi bergantung kepada mentelaah buku semata-mata sebaliknya pelajar perlu berfikir dalam aras tinggi. Kemahiran berfikir aras tinggi membolehkan pelajar berupaya untuk mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran bagi menyelesaikan masalah, membuat keputusan, berinovasi dan mencipta sesuatu. Datuk Haji Yahya yang juga wakil rakyat Petagas memberitahu seiring dengan transformasi pendidikan era baru ini seperti yang digariskan di bawah pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM semua warga sekolah termasuk ibu bapa perlu bersiap siaga dan bersatu dalam merealisasikan aspirasi di bawah pelan pembangunan pendidikan berkenaan beliau turut meminta ibu bapa supaya tidak menyerahkan sepenuhnya tanggungjawab mendidik anak-anak kepada guru-guru semata-mata sebaliknya menitikberatkan soal pembelajaran anak-anak di rumah. Dalam pada itu Datuk Haji Yahya mencadangkan Jabatan Pendidikan Negeri supaya mewujudkan sebuah pejabat pendidikan daerah PPD di Putatan. Ini kerana sekolah-sekolah di daerah itu masih di bawah pentadbiran PPD Penampang. Sementara itu, Adik Syafiqah Yusof dianugerahkan tokoh pelajar 2016 SMK Tansau Putatan atas pencapaian cemerlang dalam pelbagai bidang akademik dan kokurikulum. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Agaseh Laudatu dinobat juara pertandingan sketsa Ruku Negara. Kelab Satu Malaysia peringkat bahagian Tawau sekaligus melayakkan diri ke pertandingan peringkat negeri. SMK Agassi Lahadatu akan mewakili bahagian Tawau selepas berjaya menewaskan tiga sekolah lain yang masing-masing mewakili daerah Tawau, Semporna dan Kunak. Ketika ditemui pemberita RTM, guru pengiring SMK Agassi Lahadatu, Zaliha Haris nyata gembira dengan kemenangan berkenaan. Syukur kehadrat ilahi uh, atas kemenangan pada hari ini. Uh, di kesempatan ini saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak, semua ada yang terlibat secara langsung atau tidak langsung. Berucap merasmikan program ini, Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Pang Yuk Ming berkata, usaha memartabatkan nilai-nilai rukun negara yang dilakukan oleh Jabatan Penerangan menerusi pertandingan sketsa rukun negara ini wajar diberikan pujian jelasnya pengetahuan dan maklumat berbentuk penghayatan mengenai nilai-nilai rukun negara, perjuangan pemimpin serta pejuang terdahulu perlu diperkasa dalam kalangan pelajar sekolah agar mereka mampu mengenal jati diri serta menyemai semangat patriotisma. Sehubungan itu, beliau berharap pertandingan seumpama dapat diteruskan bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai tanggungjawab kepada negara, seterusnya mampu menjadi manusia yang berilmu serta bermaklumat. Kerajaan sentiasa mengalu-alu dan menggalakkan penganjuran sukan di semua peringkat termasuk di peringkat organisasi. Ini termasuklah sukan gabungan agensi amanah Bumi Putra dan perusahaan awam Gemah Putra ke-14 yang diadakan di Kompleks Sukan Likas. Ketika merasmikan kejohanan ini, Menteri Belia dan Sukan Sabah, Datuk Taufik Abu Bakar Titingan berkata, penganjuran sukan seumpama itu mampu menjadi medan merapatkan silaturahim menerusi pelbagai aktiviti sukan, sekaligus menerapkan budaya bersukan serta menggalakkan amalan budaya hidup sehat. Katanya keseimbangan kecergasan dan kecerdasan pasti dapat meningkatkan produktiviti anggota sesebuah organisasi. Sementara itu, pengurusi kejohanan sukan Gema Putra ke-14 Sabah, Pengiran Saifuddin Pengiran Tahir berkata, kejohanan tersebut melibatkan pegawai setko di seluruh negara. Lebih 900 atlet mewakili 14 agensi Gema Putra akan bersaing dalam tujuh acara termasuk futsal, bowling, bola jaring dan dad yang akan diadakan sehingga Sabtu ini. Seterusnya kita ikuti acara yang berlaku di Sabah dalam dari hari ini. Baik, pada pukul 5 petang ini berlangsung majlis perasmian Malaysia Warrior Wipeout Challenge di Oceanus Mall, Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 7.30 malam, majlis malak, makan malam sempena ulang tahun ke-25 gabungan persatuan Tionghoa Sabah dan Labuan diadakan di Dewan Haka Taman Ting Sandakan. Baik, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali ke darakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Anisia dan seterusnya.